Ah, Yahya bin Sharaf al-Nawawi radhiyallahu ta'ala anhu Dan kita masih lagi membicarakan berkenaan dengan bab muraqabah Bab apa? Muraqabah 88 Cik eh Kita berhenti hadis ke berapa? Nama kelima Eh uh, yang kelima Yang ni yang uh, ni Kita tak baca lima tak baca lagi kan Saya tengok huraian dulu kita rahsia. Yang ni tarikh bagi kat ni ibu-ibu. Habis ha, ha, habis rahsia saya. <laughs> <rahsia. laughs> tak faham? Ada, ada je. Murah je ni, RM50. Empat jilid. Empat jilid. Ya? Jual mesin-mesin. Mesin. mesin. Imported ni. Uh, dah berapa tahun dah? 2008. 2008, tahun. 12 tahun dah. Uh, baru nak baca. Itu baik. Terpaksa. Kalau <laughs> tidak, taklah baca. Baik. Jadi kita dah baca muka surat kalau saya 86 ibu-ibu muka surat apa? 88, 88. 48. 48. 48 baik. Ah uh, hadis yang kelima belum lagi kan? Belum baca kan? Baik. Yo, kita baca. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه ابي مشايخنا وبعلومكم في الدارين امين قال عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الله تعالى يغار وغيره وغيره الله وغيره وغيره الله هوك هي dia baris dia baris bawah wa ghayratu ba ha baris bawah allahi an yatiyal mar'u ma harrama allahu alayhi muttafaqun alayh baik dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu dari Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sabdanya sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu cemburu dan kecemburuan Allah Subhanahu wa taala itu ialah mencegah orang mengerjakan ha, menge mencegah orang mengerjakan apa-apa yang telah diharamkannya riwayat Bukhari dan Muslim baik ni kita baca sekali lagi kata guru rahimah dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu Abu Hurairah kita dah cerita sebelum ni berkenaan dengan kisah beliau dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda baginda sesungguhnya Allah itu cemburu. Apa makna cemburu? Jealous, seiri hati kan? Itu makna apa? Cemburu. Kita kata makna cemburu yang sebenarnya kalau kita kata secara hakiki adalah benda yang disandarkan kepada makhluk. Benda yang disandarkan kepada apa? Kepada makhluk. macam kita kata apa? hati ni rasa tak senang lah. Betul tak? Itu dipanggil apa? Ha, kalau apa, cemburu pada maknu, manusia. Contoh, ada apa? Boyfriend dengan apa? Girlfriend. Boleh? Ha? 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 Idram ha? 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 <coughs> boyfriend. Boyfriend. <coughs> ha, boyfriend dengan girlfriend ni kan? Oh ha, tu kalau apa nampak girlfriend dia tu cakap-cakap cakap dengan orang lelaki yang lain hish Geramlah, lah. Jealous lah. Tak boleh lah. Hati rasa tak se tak senang dengan benda yang demikian. Boleh? Jadi sebenarnya asal perasaan cemburu adalah dipanggil apa? Perasaan tidak senang pada ha, pada hati. Boleh? Begitulah juga perasaan-perasaan yang lain. Apa perasaan yang lain? Contoh sayang. rahmat. Sayang apa maksud sayang? Sayang maknanya cenderung hati. Hati ni rasa berat kat dia. Betul tak? Itu dia panggil apa? sayang boleh ada dua orang anak contoh dua orang anak hati ni rasa berat dekat anak sulung boleh faham ha jadi itu dipanggil sah sayang kalau apa apa rahmat apa rahmat kesian kan kesian rahmat mana? apa kesian ha, tengok ada apa budak yang ayah dia meninggal budak kecil lagi ayah dia meninggal kita rasa apa sedih sian sayu ya betul tak itu dipanggil makna apa kesian kita panggil, ni dipanggil kaedah dalam ilmu tauhid. Apa dia? Kalau benda-benda yang zohinya sebenar disandarkan kepada makhluk, benda apa? Tadi yang sandar kepada makhluk, sayang, ha? cemburu, lagi apa? Ha? Kesian, rahmat. Kita sandarkan kepada Allah Ta'ala, maka disebutkan oleh para ulama, dipahami daripada makna itu bukan makna yang asal. Bukan maknanya apa Yang asal Tapi makna daripadanya itu Kesan daripada sifat apa Sifat sayang tadi Kesan daripada sifat rahmat tadi Kesan daripada sifat apa Cemburu tadi Boleh? Sekali lagi Nak faham? Kita kata apa Kan kita panggil cemburu Sifat apa Makhluk kita sandarkan pada Allah Ta'ala ataupun Nabi SAW di sini sandarkan kepada Allah Ta'ala maka jangan kita fahamkan dia tu faham apa dia sama macam hakikat makhluk tu ha, boleh tapi kita faham apa kesan daripada sayang kesan daripada cemburu ha, itu faham kesan dia kesan tu apa maknanya kalau contoh saya sayang kat anak saya apa saya buat apa saya buat ha, faham tu kesan apa bila saya sayang anak Ha, apa saya, saya, bagi duit kat dia contoh ha, boleh, ha, boleh. bagi duit kat dia saya dia boleh saya kesian kat dia maka apa saya jaga dia betul tak contoh lepas tu saya kalau saya apa cemburu maknanya saya apa marah ha, betul tak saya marah saya murka bagai itu dipanggil apa kesan, kesan boleh jadi kita kata pada Allah Subhanahu Wa Taala kalau dari segi hakikat... Yang dipahami daripada makhluk tu... Dipanggil apa? Mustahil disandarkan kepada Allah... Allah Ta'ala tak boleh. Allah Ta'ala bersifat dengan sifat macam tu. Sebab benda apa? Sayang semburuh ni dipanggil kerja hati kan? Bolehkah kita kata Allah Ta'ala ada hati? Boleh? Boleh? Mana boleh? Tak boleh cakap itu tu. Allah Ta'ala apa? Laisa kamislihi syai... Apa maksudnya? Allah Ta'ala tak sama suatu dengan makhluk makhluk. Jangan bayang apa? Sama sekali Allah Ta'ala tu ada walaupun sekecil sudut sama dengan mak dengan makhluk. Boleh faham? Nampak? Maka kita kata, jadi bila kita baca nas yang sedemikian, teks yang macam ni, menyandarkan sesuatu yang seakan-akan menyerupai makhluk tadi, dipahami bukan hakikat benda tu. Bukan hakikat cemburu. Bukan hakikat sayang tapi apa kesan daripada sayang kesan daripada cem, cemburu boleh faham maka di sini bila kata Allah Taala cemburu maksudnya apa Allah Taala boleh jadi murka itu dia itu maksudnya ha, cemburu maknanya Allah Taala boleh jadi apa murka boleh ha, jangan kita bayar cemburu cemburu macam suami saya jangan gaya macam tu oi sayang macam tu rosaklah akidah kita boleh faham Itu nampak tu Ha, Pakcik kena ada cikgu juga mengajar tu. Ha, ni ada buku rahsia ni. Kalau tak ada buku rahsia ni. Ha, pening sekali lagi. Boleh? Ha, guru syaitan. Uh, ah. Ha, awak, awak tak ni? Awak, ha. Tak nampak muka saya ke? Ha, kita tarik belakang sikit. Ha, yang ni panjang, yang ni panjang. Ni. Jangan risau dia panjang. Tarik banyak sikit. Ada? Okey. Okay. Ke Eh, tak okey je. Nampak, nampak? Ini, dia. Kau dia punya ni main-main tu. Ah, main tu. Ah, ha, main, ha. ha, main ni. Sekejap. Dia pusing ni, pusing ni kat sal. Yang dia punya kaki, apa tu? Dia punya kaki, tok dia. Ha, ha Pulas tu, pulas tu. Cara saya ajar. Ah, ha, tak buat. Bagi <laughs> yang serba. Saya, saya, saya Ha ni. Macam ni, pusing. Ah, ha, sini. Tolak sikit. Ah. Mana boleh nampak hidung saya tu? <laku> tak ensem lah. Ish. Hei. Haji nampak dah. Nampak dah. Okey, nampak okey, nampak. nampak ha, <laughs> <tapi> ah, baik. Ah, sat lagi kok-kok ni kah? Kan? Haji dah ada. Baik. <laughs> uh, apa tadi? Okey, faham tadi apa? Cemburu tadi nak? Okey, baik. Kesan. Baik, kemudian kata urahi mulah dan kecemburuan Allah itu sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam apa dia? Cerita kecemburuan Allah maksudnya apa? Murka Allah taala itu ialah mencegah orang mengerjakan apa-apa yang telah diharamkan. Apa maksud dia tu? Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut Allah taala ni cemburu, maknanya boleh murka tu. Murka macam mana? kalau kita buat benda haram maka Allah oh Taala apa murka Allah oh Taala marah boleh maka kita akan apa mengawasi tingkah, lah, tingkah laku kita awasi itulah makna apa muraqah muraqabah Asal ish kalau saya ni mencuri ai tak boleh ni saya ni eh sat lagi duk apa sangka buruk kat kawan saya eh tak boleh ni jangan duk sangka buruk ni Allah marah dah nampak Ah ha, itu dipanggil apa? Muraqa, muraqabah, awasi tadi. Boleh? Jadi kita panggil muraqabah ni memberi kesan pada tingkah laku kita. Boleh? Dari sudut kita segera nak melakukan kebaikan, segera tinggalkan kejahat, kejahatan. Boleh? Itu penting. Baik. Jom kita baca hadis yang seterusnya, hadis yang ke-6. Qala musannif rahimahullah wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu annahu sami'a annabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqul inna salasatan min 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 bukan man tu min min about min min dari, dari. dari. Oh, Cik cisni tu power tu <laughs> mina dari min bani isra'il abrasa wa akra'a wa a'ma abras sebab baras ada sopak aqra' botak botak licin a'ma buta Berjawab bahasa lah. Ha. Jadi kita sebab kita dah bahasa Arab, jadi saya tak perlu terjemah lah. Kita perlu... tak ada? Anda kan? faham kaji Isal kan? Tak ada, tak ada. Share sikit-sikit lah. Sikit-sikit tu. Boleh? Baik. Wa arada an yabtaliyahum fa ba'asa ilayhim malakan fa atal abrasa fa qala ayu shay'in ahabbu ilayk qala launun hasanun wa jildun hasanun ويذهب عني الذي قد قذرني الناس فمسحه فذهب عنه قذره وأعطي لونا حسنا قال فأي المال أحب إليك قال الإبل أو قال البقر شك الروي فأعطي ناقة عشر عشراء فقال بارك الله لك فيها فأتى الأقرع فقال أي شيء أحب إليك قال شعر حسن ويذهب عني هذا الذي قذر للناس فمسحه فذهب عنه أعطي فذهب عنه أعطي شعرا حسنا قال فأي المال أحب إليك قال البقر فأعطي, البقر فأعطي بقرة حاملا وقال بارك الله لك فيها فأتى الأعمى فقال أي شيء أحب إليك؟ قال أن يرد الله إلي بصري فأبصر الناس فمسحه فرد الله إليه بصره قال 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 أي فأي فأي المال أحب إليك؟ قال الغنم فأعطي شاة والدا فأنتج هذان وولد هذا فكان لهذا واد من الابل ولهذا واد من البقر ولهذا واد من الغنم ثم انه اتى الابرص في صورته وهيئته فقال رجل مسكين قد انقطعت بي الحبال في سفري فلا بلاغ لي اليوم الا بالله ثم بك اسالك بالذي اعطاك اللون الحسن والجلد الحسن والمال بعيرا أتبل أتبلغ به في سفري فقال الحقوق كثيرة فقال كأني أعرفك ألم تكن أبرصا يقزرك الناس فقيرا فأعطاك الله فقال إنما ورثت هذا المال كابرا عن كابر فقال أن كنت كاذبا فصيرك الله إلى ما كنت واتى الاقرع في صورته وهيئته فقال له مثل ما قال لي هذا ورد عليه مثل ما رد هذا فقال ان كنت كاذبا فصيرك الله الى ما كنت واتى الاعمى في صورته وهيئته فقال رجل مسكين رجل مسكين مسكين رجل مسكين وابن سبيل ان قطعت بي الحبال في سفري فلا بلاغ لليوم الا بالله ثم بك. اسالك بالذي رد عليك بصرك شاة اتبلغ بها في سفري. ها؟ سالا؟ سالا فاسالك اذا يَا اوكي فقال قد كنت أعمى فرد الله إلي بصري فخذ ما شئت ودع ما شئت فوالله ما أجهدك اليوم بشيء أخذته لله عز وجل فقال أمسك مالك فإنما ابتليتم فقد رضي الله عنك وصاخط على صاحبيك متفق عليه هذين بانجعاني Dah kita baca dulu bagi habis lagi saya patah balik batu saya hurai boleh. Dari Abu Hurairah radhiyallahu taala RA, anhu bahwasanya dia telah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ada tiga orang dari Bani Israel belang eh belang eh, apa, apa apa sopak sopak ha, belang belang apa belang mungkin bahasa Indonesia kot belang tapi sebenarnya sopak Ya? Yeah? Mana Cik? Dah mana? Ada oh, ada ada, ada. ni dia huraian saya dah urai tu. Ha ah ya. Belang tu maknanya sopak. Botok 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 botak. Oh. Botak. <laughs> botak. Botak cucu. <laughs> Baik. Dan yang ketiga buta. Ha? <laughs> huh? Apa dia apa? Ya. Jangan kesel dia. Ya. Dan yang ketiga buta. Ketika Allah akan ketika Allah akan menguji mereka, lalu Allah mengutus seorang malaikat berupa manusia. Maka datanglah malaikat itu kepada orang yang belang, belang ni sopak tadi dan bertanya, "Apakah yang kau inginkan?" Jawabnya, "Kulit dan rupa yang bagus serta hilang hilangnya penyakit yang menyebabkan orang jijik pada saya." maka diusap oleh malaikat itu ketika itu juga hilang penyakitnya doa berganti rupa doa apa berganti dia ni dia ni bukan doa dia betul kan dia berganti rupa serta kulit yang bagus maksudnya tadi dia sopak hilang kemudian ditanya lagi kekayaan apakah yang kau ingini jawabnya unta Ahoy unta anak unta maka diberinya satu unta yang bunting sambil didoakan barakallahu lakafihah. Apa maksud barakallahu lakafihah? Moga Allah berkat berkati padanya. Fihah maknanya padanya. Laka, laka mana laka? buatmu, bagimu. Boleh? Kemudian datanglah malaikat itu kepada si botak dan bertanya, "Apakah yang kau inginkan?" Jawabnya, rambut yang bagus dan hilangkan penyakit saya yang menyebabkan kehinaanku di dalam pandangan orang. Maka diusapnya, lalu seketika itu juga tumbuh rambut yang bagus. Kemudian ditanya lagi, kini kekayaan apa yang engkau inginkan? Yang, yang, yang pula. Yang kau ingini. Jawabnya, lembu. Maka diberinya satu lembu yang bunting. Sambil didoakan, Barakallahu lahu Laka fiha barakallahu laka fiha semoga Allah memberkati bagimu kekayaan itu maka datanglah malaikat itu kepada si buta dan bertanya apakah yang kamu inginkan jawabnya kembalinya penglihatan mataku supaya saya dapat melihat orang maka diusapnya segera pula terbuka matanya dan dapat melihat selanjutnya ditanya pula kekayaan apakah yang kau ingini Jawabnya kambing Maka diberikan seekor kambing yang bunting Sambil didoakan Kemudian setelah beberapa tahun Dan masing-masing telah mempunyai daerah sendiri Yang penuh dengan unta Atau lembu Ataupun kambing Itu penuh Dengan harta mereka saja Maka datanglah malaikat itu berbentuk seorang miskin, laksana keadaan Si Belang dahulu pada waktu itu belum sembuh dan kaya itu. Maka berkata, "Saya seorang miskin yang telah terputus hubungan dalam perjalanan. saya ini, maka tiada yang dapat mengembalikan saya kecuali dengan pertolongan Allah kemudian <coughs> bantuanmu." Maka saya mengharap demi Allah Allah yang memberi rupa dan kulit yang bagus satu unta sahaja untuk meneruskan perjalananku ini. Dia minta seekor unta saja. Hmm. Jawab si belang, hak-hak orang masih banyak. Jadi <laughs> maksudnya hak, -hak orang ni maksudnya aku banyak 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 komitmen, komitmen itu. Komitmen aku banyak benda lagi ya kita. Boleh? Hak-hak orang masih banyak. Saya tidak dapat memberimu apa-apa. Boleh minta sahaja di lain tempat, cari tempat lain. Boleh? Berkata malaikat itu, saya seolah-olah pernah tahu padamu. Tidakkah kamu dahulu yang belang, yang sopak dan orang yang berasa jijik juga seorang miskin kemudian Allah memberimu kekayaan? Jawab lelaki tadi, saya telah mewarisi kekayaan ini dari orang tuaku. Oh, tu dia. Dia sombong dia. Umur. Boleh? Ya. Yeah? Oh tak ada eh? Ni eh, dah. Ada oh, misi. misi sikit. Okey lagi kita tambah kita tambah lagi. Saya kita saya kita waktu saya, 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 saya huraikan kita tambah insya-Allah. Baik. Jawab saya telah mewarisi kekayaan ini dari orang tuaku. Dia kata ni bukan ni memang pak aku pun kaya, tok aku pun kaya. Oh, Amboi. Aku bila aku miskin. Bila aku miskin. Oh pantang jangan sebut saya miskin. Ha tu. Kemah dia noh. <tuh>. Baik. Berkata malaikat itu, jika kamu berdusta, semoga Allah mengembalikan keadaanmu sebagaimana dahulu. Itu <gatulah> dia orang kena. Boleh? <Bila? gatulah> Kemudian malaikat itu mendatangi orang yang asalnya botak. Dia bahasa botak pula. Dan hina dina. Kemudian berkata kepadanya, sebagaimana yang dikatakan kepada orang sopak, dan orang sopak itu menolak dan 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 orang botak itu menolak permintaannya seperti halnya orang sopak itu pula uh, akhirnya <laughs> bukan, <laughs> ya eh bukan. akhirnya malaikat itu berkata jikalau engkau berdusta maka Allah pasti akan menjadikan engkau kembali sebagaimana keadaanmu semula bukan. Bukan. <laughs> bukan. Bukan. <laughs> <laughs> baik ah uh dan akhirnya malaikat itu mendatangi orang yang asalnya buta dan yang menyedihkan kemudian ia berkata saya adalah orang miskin dan anak jalan maksudnya sedang berpergian musafilah dan kehabisan bekal sudah terputus semua sebab sebab untuk dapat Dapat memperoleh rezeki bagiku dalam perpergianku ini. Kecuali Allah kemudian dengan pertolongan pertolonganmu pula. Saya meminta kepadamu dengan atas nama Allah yang mengembalikan penglihatanmu. Iaitu seekor kambing yang saya dapat gunakan untuk menyampaikan tujuanku dalam kepergian ini. Maksudnya musafir ini. Orang buta dahulu itu berkata, saya dahulu ini pernah menjadi orang buta. Kemudian Allah mengembalikan penglihatan padaku. Maka oleh sebab itu, ambillah mana saja yang kau inginkan dan tinggalkan mana saja yang engkau inginkan. Demi Allah, saya tidak akan membuat kesukaran padamu. Maksudnya, ambil aku tak kacau. Ha, sekarang padamu. Kerana tidak meluluskan permintaanmu pada hari ini dengan sesuatu yang engkau ambil. Kerana mengharapkan keredoan Allah Azza wa Jalla. Malaikat itu lalu berkata, tahanlah hartamu artinya tidak diambil sedikit sedikit pun sebab sebenarnya engkau semua telah diuji kemudian Allah telah meredai dirimu dan memurkai pada dua orang sahabatmu iaitu si sopak dan si botak tadi Ha, tapi keradilah Ini cerita betul Dikit saya yang benar Ya yeah. yeah. Baik apa dia ada dia sebut di situ? Apa dia? <laughs> Okey kita kita baca sekali lagi sambil-sambil kita baca sekali lagi lah. Ya. Yeah. Seronok <laughs> pula baca dah kan? Baik. Saya saya, saya baca saya urai saya saya uraikan kepada ibu-ibu. Baik, dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu bahasanya dia telah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada tiga orang Bani Israel. Maksudnya kisah bila ni? Kisah orang dahulu, dahulu. Nabi cerita kisah-kisah orang dahulu. Memang kita ni digalakkanlah ya, mengetahui kisah-kisah yang apa? Ha, sejarah orang-orang yang terdahulu supaya kita ambil pedoman dan iktibar terutamanya daripada apa kisah-kisah al-Quran betul tak kisah Nabi Yusuf kisah apa Bani Israel yang ada depa ni dengan Nabi Musa dan sebagainya kesabaran nabi-nabi menghadapi itu dia dapat apa ha, kita pedoman bagi nak menjadi orang yang lebih baik yang lebih baik boleh Bani Israel seorang pada belang Belang tu maknanya sopak lah. Botak dan yang ketiga buta. Semua ni geng-geng apa? Ada penyakit semua. Ha, kira teruk sungguh lah. Ni kira penyakit yang kita panggil apa? Menyebabkan manusia tu jatuh dia punya apa? Darjat. Ha. Botak, botak ni bukan botak botak yang handsome tu. Tak. Dia botak, dia panggil botak penyakit lah. Botak ni maksudnya botak apa? Botak penyakit. Bukan maksudnya apa? Haa, rambut yang hadir macam dia ada haa, botak yang menyakit tu. Ya. Tapi yang apa telah kalau dalam statistik berita apa? Berita harian ke apa? Wanita lebih suka apa? Yang botak dan yang perut buncit. yang botak. tak tahu lah betul ke dok tu. Saya dah kena botak kan. Boleh? tapi ni kiranya botak-botak yang penyakit lah. Yang penyakit. Kiranya dia, dia botak ada apa rambut sikit-sikit batu -sikit, ada kuping-kuping apa tu? yang kiranya geli lah uh, uh, jijik jijik boleh baik <coughs> semua ni apa yang apa yang sakit-sakit tadi ketika Allah akan menguji mereka maksudnya Allah Taala nak uji depa lalu Allah mengutuskan seorang malaikat berupa manusia okay, kita dalam akidah malaikat ni boleh berupa dengan rupa maknu, rupa manusia yang kita cerita sebelum ni malaikat Jibril kan jumpa Nabi SAW tanya soalan apa iman islam dengan ihsan ya kita sebut sebelum ni kan itu benda yang biasa apa lagi makhluk yang boleh berupa-rupa manusia syaitan dan jin jin syaitan dan, dan jin cuma ulama sebut beza antara malaikat dengan apa dengan syaitan ni yang pertama malaikat hanya berupa dengan rupa yang elok-elok sajalah syaitan dan jin boleh berupa dengan binatang ah ha, rupa upo pontianak. Sudah Ah contoh. Boleh akan ha, lima, ha, Itu satu. Kemudian yang kedua beza dia lagi adalah ah ha, kalau ma malaikat rupa dia dia berupa jadi rupa manusia, orang pitikan bunuh dia. Mati tak malaikat? Tak mati. Ah ha, berbeza dengan jin. Jin kalau dia berupa dengan manusia, orang ikat dia kat tiang, dia tak boleh buat apa lah. Ah ha, dia tak boleh buat apa. Kalau orang bunuh dia boleh mak boleh mati. Akan disebut dalam hadis nanti kita akan tengok bab khusyuk semayang. Nabi apa? Nabi kata apa? Ada setan duk lalu depan dia. <laughs> duk kacau. Ngiap, ngiap, ngiap. lepas tu apa? Nabi tension dia duk semayang duk meow meow tu kan. Ha, lepas tu Nabi tak apalah biar. Lepas habis semayang tu, uh, uh, Nabi kata, sungguhnya tadi ada setan lalu depan aku dan aku cekup dia. Ha, cekup pegang, cekup macam tu. Boleh? Tapi aku teringat apa? Teringat Nabi Sulaiman. Sebab apa teringat Nabi Sulaiman? Kelebihan memerintah jin setan ni adalah kelebihan yang apa? Nabi Sulaiman minta khusus untuk dia saja, tak ada pada nabi-nabi lain. Maka Nabi kata, kerana nak menghormati Nabi Sulaiman, aku lepaskan setan tu. Kalau tidak, aku akan ikat dekat tiang masjid, budak-budak boleh main dengan dia. Ha, budak-budak boleh main tu maksudnya Angletik dia kau gitulah. <laughs> bukan jadi kawan dah. Boleh? itu dia beza antara apa? malaikat dan jin. Boleh? Baik. Ustaz, ya. Yeah. ya, dia, yeah, dia dalam dia dalam apa? Dalam apa? Uh, malaikat menyupai nabi kalau kita baca sirah nabi sallallahu alaihi wasallam ada dalam apa dalam tiga keadaan ada berapa tiga apa tiga keadaan. Keadaan yang pertama adalah berupa manusia ni lah. Ini keadaan pertama. Maksudnya berupa dengan manusia. Manusia siapa dia? Uh, ulama kata ada kala manusia yang tak dikenali. Macam Hadi Jibril tu. Ada kala manusia yang dikenali. Dikenali siapa dia? Uh, itu uh, Dihiyah bin Khalifah Al-Kalbi. Dia rupa macam sahabat Nabi. Uh, Dihiyah tu. Dihiyah tu. Uh, Dihiyah Al-Kalbi tu. Dia orang embassy. Embassy, embassy apa? orang yang duta nabi tak. pi jauh pi merata pi apa semua boleh ha jadi bila dia berjumpa dengan dehya ni macam macam dehya dia dah balik, balik kot ah, ha itu ha, tapi orang handsome lah dehya ni orang apa orang handsome kalau dia balik dia ada guna musafira ni anak dara pakat Tunggu dah dekat apa dekat tingkat rumah tu dehya dah balik abang dehya dah balik dah <laughs> contoh dia kata handsome tak handsome tu Ah, kalau saya, mampu happy lah Ustaz boleh ke tak? Baik, aku orang. Wow. Ha? Baik. Itu dia panggil apa? Ia bentuk yang pertama iaitu manusia. Yang kedua dia panggil apa? Bentuk yang hakiki tu. Bentuk yang hakiki. Ha, iaitu apa dia? Bentuk yang Nabi SAW lihat Jibril pada ketika turunnya surah apa? Surah Ayat Ayuhal Muddassir tu. Ha, waktu tu Nabi dia kan lepas daripada Gua Hira. Lepas tu lepas daripada Gua, Gua Hira, tu ada dalam tiga hari ke khilaf si ulama. Tiga hari ke tiga bulan dipanggil terpotong wahyu. Wahyu tak turun. Nabi dia fikir aku ni siapa Wak pelik sangat duk jadi ni. Ha? Aku ni siapa? Ha, jadi macam duduk nak nak tahu lebih lah. Ha, aku ni Rasul kah, nak, ke, ke, ke semua tu. Ha? Lepas tu bila dia daripada Gua Hira dia nak balik ke mana ke rumah dia dia nampak malaikat jibril berada di ufuk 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 maknanya tempat matahari itulah ha, penuh ufuk tu dengan apa jibril alaihi salam dikatakan sayapnya 360 60 sayap dia ha tu dia tu jibril alaihi salam itu Allah taala sebut dalam surah an-najm kan wa laqad ra'ahu fil ufuqil a'la inda sidratil muntaha apa dia iaitu di ketika peristiwa Isra dan Mi'k Isra dan Mi'raj ha jibril besar besar kan zu inda zil arshi makin ha, jibril ni kuat malaikat yang paling kuat sekali zu quwwah inda al arshi di sisi arah Allah taala makin hebat macam mana dia serodok kaum nabi lut tu dia bonek atas dia empat baling ha, tu dia satu daerah tu bukan seorang satu daerah dia angkat empat tu dia tu dia panggil Jibril alaihi salam baik tu dia panggil rupa yang kedua rupa yang ketiga nabi tak nampak nabi tak nampak tapi apa nabi dengar desing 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 macam bunyi loceng yang kuat dan nabi rasa berat ha itu itu malaikat jibril apa datang tu sampaikan wah wahyu nabi tak nampak nah tapi dengar apa desing kuat ni itu itu yang berlaku pada apa Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Boleh faham ya? Kan? berkenaan dengan malaikat Jibril. Baik. Kemudian kata tu guru rahimahullah dia kata di situ Allah Taala nak uji depa ha ni uji ni. Uji macam mana dia sebut ni? Uji dengan niat nikmat. Uji dengan apa? Nikmat. Jadi sebenarnya nikmat yang kita ada ni betul-betul nikmat ke ujian? Ha, ujian juga, ujian. Supaya kita apa? Awasi nikmat yang kita ada. Ha, yang kita ada. Jangan lupa daratan. <laughs> Baik. Dia kata di situ, malaikat pergi kepada mana? Kepada orang yang belang dari sopok tadi. Dan bertanya, apakah yang kau inginkan? Jawabnya, kulit dan rupa yang bagus. kulit nak kulit ni elok dah. Tak mau dah. Tompok, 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 tompok ni. Nak nak elok. Itu. Boleh? Dan hilanglah penyakit yang menyebabkan orang jijik pada saya. Maka diusap oleh malaikat tu. Ketika itu juga hilang penyakitnya tu dia. Dan dia berganti rupa serta kulit yang bagus. Eh, makcik lihat. Eh ya, betul ke ustaz ni tiba-tiba ni. Sup tukar tu. Ha? Doktor pun tak boleh buat itu. Ah, itu doktor. Ni dipanggil malaikat dengan ah, kun faya. Kun faya kun. Allah Ta'ala tak ada lah dipanggil apa. Yang menghakkan kudrat Al- Allah Subhanahu wa taala. Boleh? Jadi sebab tu Allah Subhanahu wa taala kalau nak menghilangkan bala kita sekelip mata nescaya mam, mampu. Cuma kita kena ingatlah kalau Allah Taala tukarkan bala tadi kepada nikmat, jangan kita lu, jangan kita lupa. Kan kita mengaji sebelum ni kan, sabar kan. Bab bala sebenarnya tu sebenarnya nikmat tu bala tu. Bala tu ni nikmat supaya tak nak kita jauh daripada Allah. Allah Subhanahu wa taala. Boleh? Yang kita cerita apa dia? Terkadang ha, pahala pada apa? Ha, a, a, apa dipanggil? Terkadang pada sakit itu ibadat yang tidak ada pada solat dan puasa. Kita sebut sebelum ni kan. Terkadang pada apa? Sakit itu apa dia? Ibadat yang tak ada pada apa? Ha, solat dan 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 puasa. Sebab apa? Kita sebut kalau kita solat, kalau kita puasa Memang kita confirm-confirm daripada awal kat takbir tu khusyuk ke? Ha? Khusyuk ke? Allah. Ustaz ingat apa tu? <laughs> Yang tu bukan ibu-ibu saya. Ustaz pun sembang. <laughs> tak boleh juga. Boleh bahan nak khusyuk ni. Mesti teringat. Ish, macam mana nak bisnes ni. Nak beli jual kambing ni. Macam mana. Boleh bahan. Dia <laughs> panggil benda apa? Benda biasa. Jadi kiranya solat tadi itu peratus kita ingat pada Allah Taala pahalanya itu kadang-kadang apa berku berkurang kadang-kadang bertambah tapi kalau sakit kita awal-awal... Allah telulah sembuhkan aku ya Allah Allah ha. setiap masa ingat Allah kalau dalam keadaan bersabar maka apa dia apa dia pahala yang ketika sakit lebih bah lebih banyak daripada ketika so ketika solat jadi sepatutnya kalau sakit itu bersyukur kalau ada ujian tu kena bersyukur bersyukur iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya kita apa menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Boleh? Baik. Kemudian berubah tadi lelaki tadi maka malaikat tu kata apa? Kekayaan apakah yang kau ingini? ni? Jawabnya unta. Oh nak unta. Unta ni mahal tu. Maka diberikan satu unta yang bunting. Unta unta kau unta biasa unta, unta bunting pula. Lalu didoakan barakallahu lak Kemudian datanglah malaikat itu kepada si botak dan bertanya, apakah yang kau inginkan? Jawabnya, rambut yang bagus dan hilangkan penyakit saya yang menyebabkan kehinaanku dalam pandangan orang. Maka diusapnya lalu seketika itu tumbuh rambut yang bagus pun sama kita sebut kun fayakun. Kemudian ditanya lagi, kini kekayaan apa yang kau ingini? Jawabnya lembu. Maka diberinya satu lembu yang bunting sambil didoakan. Barakallahu laka fiha. Semoga Allah memberkati bagimu kekayaanmu itu. Lalu datanglah malaikat itu kepada si buta dan bertanya, "Apakah yang kau inginkan?" Jawabnya, "Kembalinya penglihatan mataku supaya saya dapat eh saya dapat melihat." Selanjutnya ditanya pula, "Kekayaan apakah yang kamu ingini?" Jawabnya, "Kambing." Maka diberikan seekor kambing yang bunting sambil didoakan kemudian setelah beberapa tahun ni kita masuk setelah beberapa tahun dan masing-masing telah mempunyai daerah tersendiri yang penuh dengan unta atau lembu atau kambing tu dia banyak mana tu satu saya berjaya ni penuh kambing tu dia ha macam mana bukan jutawan tu lebih daripada jutu saya berjaya subhanallah maka datanglah malaikat itu berbentuk seorang miskin ni tiba maksa untuk diu diuji boleh laksana keadaan si belang tadi sebelah dahulu pada waktu itu sebelum belum sembuh dan kaya maka berkata saya seorang miskin yang telah terputus hubungan dalam perjalanan saya ini maka tidak dapat mengembalikan saya kecuali pertolongan Allah kemudian bantuanmu orang oh, miskin ni dia apa dia kena Allah taala lah kan dia apa tak ada pertolongan yang boleh selamatkan saya melainkan pertolongan Allah kemudian bawa pertolonganmu So, ada tu ada unsur tauhid tu. Dia ada unsur apa? Usul kalau kita minta tolong orang dulu kan. Terus minta tolong orang tapi kita sepatutnya kalau adab yang tinggi sikit uh, saya minta tolong pada Allah kemudian saya minta tolong pada awak. Ha <laughs> uh, itu dia panggil apa? Apa asbab. Nah, uh, itu apa? Ada makna tauhid dan adab dengan Allah Subhanahu wa taala. Boleh? Baik. Kemudian dia kata lagi di situ, maka saya mengharap demi Allah, eh ha? Allah yang memberi rupa dan kulit yang bagus. Hmm. Dia dia macam tak kenal lagi. Maksudnya orang tu tak kenal. Lagi. Allah yang memberi rupa dan kulit yang bagus tu apa? Dia cakap tu. Supaya orang tu ingat. Ha, dulu dia ni orang apa? Hudu. Lepas tu Allah Ta'ala. Tapi dia tak, tak, ada ingat. Tak Ha, tak nampak? Badde je. Itu orang yang apa? Tak diri. Ha, tak awasi Allah Ta'ala dalam kerja dia. Dia tak dia tak dia tak, dia tak faham Allah Taala tengok dia tu dia ada bohong tu. Ha, laki ni boleh apa? Mungkin tak tahu tapi Allah ta Allah tahu. Boleh? Ha, macam tu lah kita. Boleh? Ah ha, kalau apa-apa dalam keadaan berseorangan ke, dalam keadaan di belakang orang ke, kita tahulah sepatutnya Allah Taala mengawal mengawasi kita. Hai, yang ni dia ingat apa laki tu ni bohonglah kata. Dia buat bohonglah. Lah. Baik. Maka kata dia situ Allah yang memberikan rupa dan kulit yang bagus satu unta saja. Saya minta satu unta saja untuk meneruskan perjalananku ini. Jawab si belang, hak-hak orang masih banyak. Itu dia. Banyak komitmen. Banyak Saya komitmen. banyak komitmen. Saya bisnes sana, bisnes sini boleh? Banyak. Ha? Ini ni tak ada kan? Ha, ni. ni tambah, tambah ni. Jawab si belang, hak-hak orang masih banyak. Masih banyak. Itu yang mana yang tak ada boleh tambah. Boleh? Ha? Bunyi. Ha, okay. Ha, saya tidak dapat memberimu apa-apa. Dia tak bagi apa langsung. Bagi lelaki tu ha, ya. Yeah. Hak-hak orang masih banyak. Saya tidak dapat memberimu apa-apa. Boleh minta sahaja di tempat lain. Ha, jumpa Cik San. Ha, boleh saja minta di... Boleh saja di... di apa? Boleh minta saja di lain, di lain tempat. Berkata malaikat itu, saya seolah-olah pernah tahu padamu. <guluh> Mereka tu dah cakap Muka macam familiar je. <tik> ha. Tidakkah kau dahulu yang belang dulu? <tik> pernah jijik geli gila? Lah juga seorang miskin kemudian Allah memberimu kepada kekayaan? <tik> Jawab, saya telah mewarisi kekayaan ini dari orang tuaku. Wah <tik> kemah kan? Kita pun dengar ish Tak sedap diri. Sungguh meluat. <tik> tak sedap diri. <tik> Boleh? berkata malaikat tu jika kau berdusta semoga Allah mengembalikan keadaanmu sebagaimana dahulu pun jadi apa yang demikian terdahulu balik. balik habis sopok habis balik apa semua itu kita kena ingat kita dalam nikmat kalau Allah Taala nak tarik nikmat tadi dalam masa-masa bila pun boh, boleh sekejap jadi janganlah kita ketika ada nikmat kita lupa Allah Subhanahu wa taala boleh Kemudian malaikat itu mendatangi orang yang asalnya botak dan hina dina. Ni sama lah kan. Kemudian menolak permintaannya seperti halnya orang sopak itu. Ha? Akhirnya malaikat itu berkata, Jikalau engkau berdusta, maka Allah pasti akan menjadikan engkau kembali sebagaimana keadaanmu semula. Tapi kita nak jadi macam orang tak akhir ni. Ha, tak akhir ni. Dan akhirnya malaikat itu mendatangi orang yang asalnya buta dan yang menyedihkan. Kemudian ia berkata saya adalah orang miskin dan anak jalan. Maksudnya sedang berpergian dan kebahagiaan bekal sudah terdapat Allah subhanahu wa ta'ala. Yang tadi bakhil tak? Betul tak? Bakhil. Bakhil apa mana bakhil? Kedekut. Kedekut macam mana? Kedekut macam mana? Ha? Kedekut. Kedekut ni kita panggil menghalang kedekut ni sifat hati yang menghalang harta untuk diberikan kepada orang yang berhak. Ini dia kedekut. Boleh? Kedekut apa dia? Dia halang harta untuk berikan kepada orang yang ber berhak. Tapi kalau kawan kita dah kaya kan. <laughs> minta RM20. Oi, hai anda kaya minta kat aku. Kira, taklah kedekut sangat tu. Eh, taklah kira bakhil. Bakhil ni apa bakhil. Bakhil ni tak bagi pada orang yang hak. Patutnya kita apa? Bagi zakat. Betul? Tak keluarkan zakat maka bakhil boleh ha, uh, tu dipanggil ya yeah? ha? Huh? Uh, dia, dia bukan dia, ni uh, yang kita tak laksanakan harta pada hak harta tu antaranya apa zakat kita kena bagi tak kena bagi nafkah kalau orang lelaki wajib bagi tak wajib bagi anggap eh, tak ada isteri saya dah kerja pandai-pandai lah dia hidup boleh <laughs> kena bagi Biar Naf, nafkah kepada is kepada isteri dia tadi itu dia panggil hak Betul lagi hak apa dia lagi? Ha, kalau contoh orang yang susah minta tolong, wajib tolong secara mam sekadar mampu. wajib tolong. Ini orang yang musafir ni. Dia asnaf tak? Musafir asnaf tak? Asnaf, asal zakat. Ha, jadi dia patutnya bagi zakat dia tak bagi, dia tak bagi kedekut. Itu sebenarnya apa? Bakhil. Sebenarnya apa? Bakhil. Tapi ada satu lagi level daripada bakhir tu dipanggil takdir. Nah, takdir, takdir. Tak ni macam Haji Bakhil lah. <laughs> <laughs> Kalau bahasa Arab, ni tulisan siapa ni? Cik Liha Ustaz Oh. Bakhil Ni apa dia? Bakil apa? Lah, ba. Dia tak mau infak kepada tempat hak harta tu bakhil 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 <coughs> leh ah okey yang kedua apa Takdir, tak Takdir ni maksudnya dia tak mau bagi harta walaupun pada kegunaan diri dia ah tu dia kegunaan diri dia apa dia Ish pengin ingin nak makan? Eh, hey, jangan makan. <laughs> dia kata dalam hati dia. dia Duit ni nak cari mana hangat ni? Ah, dia kata, dia kata diri dia. Ah, ha, itu dia panggil. Ha? Zuhud lain. Eh? Zuhud ni dia tak dia tak ada cinta har, cinta harta. Ha, itu mana zuhud? Ha? Yang dia pakai yang buruk. Ah, ha, yang tu, yang tu dia ada makna takdir. Dia ada makna zuhud. Zuhud ni maksud dia apa? Zuhud ni kita panggil dunia dia tak mau. Hak yang ni dia mau. Takdir ni dia mau. Takdir ni apa? Apa takdir ni apa? Takdir ni, ni apa? Dia tak mau infak duit untuk diri sendiri. Ha, sebab apa? Sayang duit tu. Sayang sayang duit. Kalau saya infak beli baju, ha, duit saya kurang lah. Ni letih nak cari ni nak simpan ni nak lah simpan. Simpan sampai bila tau? Ya? Ah dia. dia, nak dia, nak, dia, nak, dia nak untuk duit ke nak harta nak nampak ba? Banyak. Uh, sakit pun tak mau beli ubat tak mau beli ubat ha uh, duit ni ingat ubat murah ke mahal duit nak kena pakai ha oh, tu dia sakit tak tir ah uh, kalau zuhud ni dah zuhud ni kita panggil apa ya, tak ada langsung kecintaan tu du, dunia kalau contoh eh tak mau beli baju baru sebab apa hmm, baju baru ke baju lama sama mati juga ha ah, tu dia tu dia buat zuhud ha uh, boleh puan ya Ah, oh, dah dahsyat lah. Ah, oh, yang ni dahsyat tu. Ah. Uh, <laughs> ni kedekut kita panggil apa? Tahap dewa. Aduh <laughs> ah, bahasa apa? Bahasa tahap dewa. Hmm. Ataupun habis meta. Kalau <laughs> orang <laughs> utara panggil habis meta dah. Tak boleh pi dah. Uh, last last kali me, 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 Meta Meta <laughs> meter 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 <laughs> Kau panggil meter Boleh? Meter, meter, meter Haa, meter Boleh? <laughs> <meter. laughs> ha, Besarlah, duk Kau lumpuh lama ni tak boleh cakap juga Hei, letih je leha lah Okey, faham? Itu dia panggil takdir Ni teruk Jadi, kita panggil apa? Bahir ni sifat datang daripada mana? Datang daripada apa? Sifat daripada cinta harta Cinta dunia Cinta harta, cinta apa? Cita dunia sifat bahaya ni sifat baik ke sifat tak, tak elok tak elok tak elok boleh maka kena diubati diubati apa ingat mati tak boleh harta kita kena ingat boleh bawa kubur ke tak, ah? tak, tak boleh bawa kubur tak boleh tak ha dari saya itulah tak boleh bawa kubur ha, eh, kalau apa kalau, kalau, kalau dia lepas dia kena, kena, faham makna rezeki rezeki ni apa rezeki rezeki apa <coughs> benda rezeki apa yang mulut ni rezeki apa yang apa <coughs> masuk apa masuk mulut ni. Hak yang duit tu rezeki lagi? Dak lagi. Yang duit tu rezeki? Dak lagi. Ha, saya tiba-tiba Allah kena tipu dengan scam-scam apa. Habis 80 ribu. Ha, tu dia. Jadi dia nak buka rez? Buka rezeki. Boleh? Adik-adik saya ada kena tipu tu. Yang dia telefon tu kan? Yang dia telefon. Ha, ada tu. Kesian lah. tu buat macam Bukan apa? Buka rezeki. Buka rezeki. Boleh? faham eh jadi kita kita faham benda tu rezeki ni apa rezeki rezeki ni kalau rezeki dia kita nak kedekut buat apa betul tak akhirnya kita bagi kita pun dapat pahala hidup pun bukan lama kesemuanya apa dia ha, yang yang paling bagus itu yang baru ni kan abang boci tu ha abang boci tu ha tengok tu macam mana penuh masjid orang pi tu ha masjid penuh orang di kubur dia pukul 10 pun orang nak pi lagi pukul 10 malam tu kata dia duk tolong anak saya, tolong apa ha tu dia. Tapi yang kita sebut apa dia? Ha, dia faham konsep sedekah yang sebenar. Apa dia? Tolong adik bera, adik beradik dulu. Boleh? Ha, mak dia, adik dia, itu dia faham konsep sedekah. Ha. Ha. Yang ada setengah orang, setengah orang dia macam ni ah. Dia sedekah kepada tahfiz, dia sedekah pada masjid. Adik beradik kata adik beradik susah, pandai-pandailah dia cari sendiri. Oh, cakap macam itu tak elok je Itu dia tak faham konsep sedekah, sedekah sebenarnya. Boleh? Kalau kita sedekah kat adik-beradik, pahala sedekah dapat, silaturrahim pun dah dapat. Wajib tak sesama silaturrahim? Wah, wajib kita adik-beradik kita ni. Ha, kita ada buat pandai-pandai cari sendiri, duit atau tak boleh. Boleh? contoh. Hmm, Rupa tak, tak ada. Tapi ni Allah Ta'ala sayang, zahirkan macam mana dia, dia mati. Boleh? Ha, keadaannya elok. Boleh? Ha, kita jadi macam tu Boleh. Senyap. Uh, sedekah senyap-senyap. Ramai rupanya punya yang dia sedekah. Kan? Ha, uh, tu. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita macam macam dia. Baiklah husnul khatimah. Mati eloklah lah sikit. InsyaAllah. Orang pakat ramai doa. Boleh? Taklah lagi mati-mati. Saya kenal siapa Ustaz Pak tu kedekut nak mampu eh, tu. Ha. Naya saya. Ha, minta-minta. Tak mahu jadi macam tu. Ha, oh. sebab ini kuat naya orang ni tak maulah macam tu nak biar orang apa sebut yang baik ba, yang baik-baik pasal sampai kita. Ha, ya, sampai mati orang sebut. Boleh? Baik. Kita sambung di situ dia kata Maka oleh sebab itu ambillah saja eh, yang engkau inginkan dan tinggalkanlah mana saja yang engkau inginkan demi Allah saya tidak akan membuat kesukaran padamu kerana tidak meluluskan permintaanmu pada hari ini dengan suatu ha, eh, yang engkau ambil kerana mengharapkan keredaan Allah Allah Azza wa Jalla. Maka malaikat itu lalu berkata, tahanlah hartamu. Tak buat tak buat tiap lagi. Artinya, tak diambil sedikit pun sebab sebenarnya engkau semua ini telah diuji. Kemudian Allah telah meredaimu dan memurkai pada dua orang sahabatmu. Iaitu si botak dan si apa si si sopak. Jadi apa pengajaran kita boleh ambil daripada hadis ni? Haa? Tak ambil, tak ambil. Tahan tu tak ambil. Tak ambil. Ya. Yeah apa yang kita boleh dapat pertama malaikat kan jadi kita sebut malaikat berdasarkan akidah kita boleh berupa dengan rupa-rupa yang a yang elok itu yang pertama kemudian yang kedua apa yang kita boleh dapat ha, nikmat yang Allah taala bagi bukannya hakikat sebenarnya apa sebenarnya kebaikan ha, ada kala benda uji ujian jadi mesti kita apa awasi apa yang kita ada daripada nikmat tak kira lah nikmat harta ke, kesihatan ke, anak pinak ke. Maka sepatutnya nikmat apa yang kita buat bila dapat nikmat kena syu? syukur, kena syukur dengan nikmat. Kalau oh, apa mana apa makna syukur dia? Ha? Ha? Ha, ada ah, dah, dah itu dia panggil rupa apa? Rupa orang-orang miskin, orang miskin. Ha, sebenarnya orang apa orang apa? kau miskin. Orang miskin orang biasa, orang biasa je. Ha, ha, orang biasa. Bukan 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 botak sofa. Ha, ah ha. baik. Cuma yang di sini dia kata botak sofa kan sebenarnya tak ada pun dalam apa? Translation tak ada pun. Ha, sebenarnya yang rupa yang baik, baik juga. Boleh? Jadi kita kata apa bila ada nikmat kena syu? Syukur bang syukur, syukur bang syukur. Syukur saya bersyukur. Macam tu. Saya bersyukur. <laughs> saya bersyukur. Daitu, itu dia bagi saya sebut dia syukur, bukan ber syukur bersyukur, syukur ha, ha, apa gunakan nikmat itu kepada apa? ketaat, ah, ketaatan. Itu syukur. Syukur apa maksud syukur? Syukur apa? Gunakan nikmat untuk apa? ketaatan. Boleh? Ha, macam contoh telinga kita. Ni nikmat yang Allah Taala berdengar kan? Kalau bersyukur maksudnya apa? Oh, dengar ceramah-ceramah. Ha, boleh? Ha, dengar apa? Kuliah-kuliah. Dengar Riyadul Salihin. <guluh> boleh? Ha, jangan dengar apa? Oh, Dengar-dengar maki-maki orang. Dengar-dengar caci bohong-bohong dusta. Ha, Panglipurara. Lagu pun tak boleh. Cakap suhu. Tak ada. Lepas <guluh> tu dengar lagu boleh tak? Ha, kita kata boleh. Lagu boleh. Kan Lagu benda yang ha, harus selagi mana tidak ada pada lagu tu apa dia benda maklumat-maklumat yang yang sesat yang haram tu. Ha macam contoh apa dia? lagu-lagu yang puji setan ke puji apa ke. Dia lagu Siti Nurul no Hiza je ustaz, "Cindailah mana." Cinda. Boleh ke ustaz? Cindai-cindai ni? Ah ah dari game ha. Kita panggil harus-harus. Cuma kita bagi cara tu kalau kita sepatutnya orang yang nak jalan pada Allah Taala ni kena ku kurangkan. Kurangkan benda yang harus ni lah. Kita kalau betul-betul kena kurangkan benda yang harus. Apa benda yang harus? Makan ustaz harus. Makan harus. boleh tapi kena ku kurangkan. Tak kira ni pantang ada viral cari terus. Betul tak? Kan? Oh uh, dengar dekat tu. Ada kari kepala ikan kat bangsa tu. <laughs> eh dengar-dengar ni ada capati ni dekat rumah makcik Leha pi rumah makcik Leha nak ya, <tid> ya, makan ah ya, ha, ya. maksudnya saya cakap tu saya sendirilah betul saya sendirilah dia depa jahat ni Facebook ni jahat dia mesti dia bagi apa bagi makan kan jadi kena apa kurangkan kita sebab benda-benda tu benda harus kita kita apa ha, ada urut apa kita bagi apa? mengikut hawa nafsu hawa nafsu apa lagi? Tidur Benar-harus tak tidur? Ha, ya Tapi duk lena Lena Bila nak maya Dia lena Cakap-cak Kena aku Kena kurangkan Cakap Benar-haru dah cakap Cakap Duk cakap Cakap-cakap Sat-sat suka Eh Bosan lah Telefon Hello cakap Kawan Berapa? 2 jam Habis macam tu dua cakap lah ni kan zaman apa? Zaman telefon. Dulu tak ada kawan depan nak tak ada cakap kan. Oh boleh dah berzikir lah ni. Ada telefon. Hello hello hello. Dua jam habis macam tu saja. Umur kita apa dia? Tak ada apa di sisi Allah. Allah Subhanahu wa taala. Boleh faham? Jadi kita panggil digalakkan untuk kurangkan benda yang ha, harus itu dipanggil sifat-sifat orang yang nak berjalan kepada Allah, kepada Allah. Boleh? Baik. Lagi begitu laju juga harta kan ada duit kita gunakan kepada yang sepatutnya tolong adik beradik, tolong masjid, tolong apa? sekolah-sekolah, tolong orang miskin. Itu dipanggil syukur. Boleh faham? Jadi syukur ni sebenarnya bukan sebutan tapi amalan. Syukur ni apa? Amalan. Boleh? Ha sebab tu dalam ayat Quran Allah Taala sebut apa? I'malu ha i'malu ala Da u da da u da <Sessim> dapat baca? <Sessim> eh? Eh, kan tadi besarak <Sessim> ni. Ha, okey. E malu ala da u da syukur. Apa maksud dia? Ia malu beramal lah. Ia malu apa dia? Ber uh, malah uh, luni, kalian lah. Antum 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 mana kalian? kali kalian beramal lah kalian. Ala Daud ala Daud mana? Wahai ahli keluarga. Ahli mana? Ahli keluarga. Daud Nabi Daud syukur. dah Daud Nabi Daud lah Syukra Kerana Ber Syukur Jadi syukur ni apa dia? Amal Syukur ni apa? Ha? Amal Boleh? Ha, bukan syukur ni apa? Saya syukur Alhamdulillah Tapi duk apa? Duk dengar Membawang mama -ma -ma -ma. Ha, syukur saya boleh duduk dengan kalian. tu kira. Boleh faham eh? Baik, itu dia panggil ayat Quran yang menunjukkan kepada syukur itu sebenarnya amal, amalan. Boleh? Baik, habis kat situ. Kau sebelah dah? Oh, kau sebelah dah ni. Okey, kita buat bu <tuk> Eh? Nak habislah, kita pun habislah. Betul? Habiskan ini. Habis, minggu depan kita baca tajuk yang baru. Yang baru. Ha, ni. Boleh khatam tahun ni ni. <tuk kira> Baik. Jadi kita baca yang seterusnya. Ha, jadi apa yang kita boleh dapat? Ha, apa apa yang, last kali yang kita boleh dapat daripada hari ini apa dia? Ha, kalau kita uh, kalau ada nikmat, kita bersyukur Allah Taala akan tam tambah nikmat tadi. Boleh? Apa dia? Wala in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lasyadid. Itu masyhur kan daripada ayat Quran. Apa dia? Kalau hampa bersyukur kata Allah la azidannakum. Saya akan tam tambah wala in kafartum tapi kalau hangpa kufur kufur ni maknanya ha? tak buat nikmat tu dengan sepatutnya inna azabi lasyadid sungguhnya azab aku ni apa syadid keras boleh ha, pedih ha, jadi kita kena bersyukur baik seterusnya an abi ala syaddad ibni Ausin radhiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala al-kayyisu man dana nafsahu وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه وهواه من اتبع نفسه هواه وتمنى على الله الاماني رواه الترمذي. ما يا؟ دري ابو يعلى ياتو شداد بن اوس رضي الله تعالى عنه دري نبي صلى الله عليه واله وسلم سبدانا اوراعيان شردي إِلَى له اوراعيان dan suka beramal sebagai bekal mati. Sedangkan orang yang rendah, rendah ni lemah-lemah ni. Ajis bukan rendah ni, lemah-lemah. Ajis yang lemah, betul kan? Orang yang lemah, ialah orang yang selalu mengikut hawa nafsunya di samping itu mengharapkan pelbagai angan-angan kepada Allah kepada Allah. Boleh? Jadi Nabi SAW sebut apa dia? Ada berapa sifat di sini dua kan? Pertama sifat orang cerdik. Apa sifat orang cerdik? Orang yang bermuhasabah dirinya. Muhasabah diri dia apa? Ha? Mengawasi diri dia. Dia ni Allah Subhanahu Wa Taala duk tengok, duk buat. Lepas tu dia duk kira, saya duk buat apa dah hari ni ni. Oh, saya bila bangun pagi, satu saya sebutkan minggu sebelum ni kan. Kita mesti apa? Muhasabah diri. Ha, mula muhasabah ni sepatutnya dipanggil peringkat ketiga. Peringkat apa? ketiga. Dia ada, dia, dia, dia saya sebut ibu-ibu itu ada tiga kan? Ha, saya sebut. Ya. Kita, kita padam lah padam ni. Eh. Dia ada dipanggil apa yang pertama? Ha? Musyaratah. Musyaratah. Ini Yang kedua dipanggil muraqabah. Yang ketiga dipanggil muhasabah. Ini baru muhasabah. Muhasabah kalau orang ini panggil postmortem. Postmortem ke apa? Ah, ha, postmortem. Muhasabah. Ya. Yeah. Ah ha, baik. Musyarat musyaratah ni apa? Apa apa planning planning. Ah ha, planning pun boleh juga tapi musyaratah ni kita panggil apa? Eh uh, contract apa? Masyaratah ni maksudnya kita panggil apa? Perjanjian. Ha, perjanjian. Perjanjian. Muraqabah pengawasan. Muhasabah perhitungan. Musyaratah Perjanjian muraqabah pengawasan satu lagi apa muhasabah muhasabah perhitu perhitungan macam mana kalau kita berniaga ha ni kalau kita berniaga kita faham kan ha kita berniaga macam mana kita nak buat kita ada duit ni ada duit kita cerita dulu kan lepas tu kita nak melabur betul kita melabur ni ikut kedan kita bagi duit kita tinggal macam tu lah ada kan kita bagi duit kita mahal ni bagi duit uh, lah ni, apa dia kontrak yang kita boleh bincang ada ha, tak bincang ha macam. apa uh, awak nak berniaga kami okay. ni berniaga kami tu macam nak awak boleh tak bagi saya 50% boleh ah dia dia panggil apa apa dia panggil apa apa ah uh, musyaratah ni maksudnya ah, uh, dia macam berjanji berjanji tu boleh bincangan lepas tu muraqabah muraqabah ni kita kena apa awasilah dia maksudnya kena apa monitor monitor ha, monitor dia duk bisnes kena tahu lah juga taklah kita panggil lepas macam tu saja. Ha, kita ke pun ada kita lepas pekerja macam tu je. dah, kan? Tak apalah buat apa-apa, tak apalah. Sebab saya zuhud, mampu yang lingkup pun <coughs> Mesti ada apa? Oh, cik cik. Dia buat siap kerja ke dah? Eh, ya ni dia buat ni. Eh ni dah sampai waktu ni ni. Kena buat tak? Ha buat ni dah buat ke belum? Jadi dia panggil apa? Muraqabah, muraqabah pengawasan. Bila dah habis tayang kerja, ada apa? Ha, retreat, himpun ramai-ramai. Ataupun tiap-tiap bulan ha, baru nak biar gaji. Okey, kita jumpa meeting. Ha. Sebab apa buat macam-macam ni ni? Oh, awak buat macam ni, bagus. Awak dapat bonus. Eh, awak buat macam ni, ah, tak boleh ni. Ni kena potong gaji ni. Ini perangai teruk ni. Itu dia panggil apa? Muhasabah perhitungan. Boleh? Macam itulah juga kita sebut apa dia? Bagi kita yang nak pada Allah Ta'ala ni. Boleh? Kita ada, yang eh, saya sebut sebelum ni, ada ya, umur. Umur umur ni mahal. Jadi mesti kita cakap kat diri kita bila saya bangun pagi tu, apa awak nak buat? Awak boleh boleh bagi apa saya kat akhirat nanti? Ha, awak umur ni diri awak boleh bagi apa saya kat akhirat nanti? Ha, InsyaAllah lah kita planning kita hari ni Semayang duha Nak datang kelah radu Salihin Lepas tu nak pergi kelah mengaji Pergi kelah bahasa Arab pula Lepas tu Kan ha, Cuma satu saja nak pergi makan ikan patin sikit je. <laughs> itu ah, Haji tahu dah tu, siapa dia tu? Eh, no, no. ah, belanja apa? <laughs> pergi sorang-sorang pula tu, Haji tu. Ha? Oh, tak ada kau. <laughs> boleh faham? Okey, okey, tak apa. Itu dia boleh beli ni nasihat lah. Okey, okay, buat macam ni. Lepas tu, bila kita dah mulakan sehari-hari tu, kita awasi lah. ni dah. Lepas tu, doha ni. Dah kena buat ni, ya? kena buat. Itu. Eh, ni tak buat lagi ni, kena buat. Boleh faham? Oh ini, ah boleh mata dia pengih muraqabah. Bila dah habis sebelum nak tidur tu, ha tu dia tengok balik. Tengok balik. Ish, saya buat apa yang kurang? Yang kurang saya kenapa kena, kena baiki? Hak yang saya dah buat elok ni apa kena tam, tambah dan sebagainya muhasabah. Dan dia kata di situ muhasabah ni apa dia yang tu? Nak tambah untuk amal ke akhir, ke akhirat. Yang ni maksud muhasabah yang dalam masalah agama ni. Tapi ada sikit-sikit sama dengan bisnes tak? Sama lah. Sama lebih kurang lah. Boleh? Ha, jadi itu orang yang apa? Cerdik. Kalau dia ikut ni semua ni, orang yang apa? Orang yang cerdik. Orang yang tak cerdik tak apalah. <laughs> ha, ha bodoh lagi, bisnes lingkup, akhirat lingkup, apa pun tak dapat. Boleh faham? Itu orang yang tak cerdik. Ataupun orang yang apa? Orang yang tak cerdik dia duk sibuk dengan dunia saja. Duk muraqabah dengan dunia. Tapi muraqabah hawa nafsu dia, amal akhirat dia tak ambil taulang... lang. Tak ambil taulang langsung. So, itu orang berjaya ke orang rugi? Rugi juga lah. tak balik-balik. Hmm, <laughs> yang boleh faham? Duk dunia dia sahaja. Boleh? Baik. Sebab so, tu kata Nabi SAW, orang yang bermuhasabah, orang yang cerdik adalah orang yang apa? Muhasa, muhasabah. Dan beramal sebagai bekal ma, bekal mati. Bukan cari duit dunia saja, duk muhasabah ni. Untung berapa, rugi berapa. Betul? Ha, tapi muhasabah untuk bekal akhir, akhirat. Nah, simpanan akhirat ni berapa saya dah ada ni? Allah tak ada apa lagi lah hari ni. Ha, kena, kena apa? Kena jaga-jaga. Tu orang yang apa? Orang yang cerdik. Sedangkan orang yang rendah, orang yang lemah ni, orang yang mengikut hawa naf, nafsu. hawa nasu, hawa nafsu nak pi. eh ni ada apa, viral steamboat ni, eh, ni viral makan hotel ni, viral, ha, tu ikut hawa naf, hawa nafsu boleh Uh, di samping mengharap pelbagai angan-angan pada Apa maksud angan-angan? Hmm. Tak apa, insyaAllah kita masuk syurga. <laughs> masuk syurga. Amal mana amal? Uh, dia panggil apa? Uh, dia nak tapi dia tak apa tak buat. Itu dia panggil angan-angan. -ah. Uh, uh, awak nak berjaya tak? Awak punya uh, exam ni apa semua? Nak berjaya. InsyaAllah kami berjaya. Apa -apa. Tapi duduk tetap hari main-main game main bola, main muzik, dengar Siti Nualiza. <laughs> Boleh tak? Ha? dia, dia nak capai ni ke? Eh, capai dia punya apa? Eh, target ke? Orang pagi panggil tu apa dia? Angan A, Angan Angan. Tambah lagi mak je, mak je ni. Boleh faham? Hmm, baik. Jadi orang yang nak betul-betul adalah kena berusaha, berusaha. Baik, habis itu. Ha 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 Baik, okey, sekali lagi kita habiskan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Hadisun hasanun rawahu at-Tirmizi. Hasan, hasanun. Hadisun hasanun. Bukan hasan hasanun. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sebaik-baik Islam seseorang ialah meninggalkan apa-apa yang bukan kepentingannya, yang ini tidak memberikan manfaat kepadanya. Ani ah, dia Maksudnya apa? Nak tahu Islam kita ni baik ataupun nak tahu kita ni muslim yang baik, apa dia? Kita tak buat benda yang sia-sia-sia-sia. -si, buat benda yang nak kena target kita sama ada urusan akhirat ataupun ada kemaslahatan dunia-duniawi. Ha, nak buat apa ni? Ha, tak ada saja. Saja tiga hari dah saja ni. Boleh? Ha tu dipanggil orang yang apa? Islam ataupun muslim yang tidak ba tidak baik. Ha tapi kalau orang yang muslim yang baik, ha ni. Kita plan ni, kita punya apa? Kerja kita semua mesti apa? Keep on track dia panggil kan. Keep apa? On track. Benda-benda yang lain je. Tak nak tepilah tak penting. Tak keep on, track, keep on track, keep on track. Mengerja masa. Ha, boleh? Ha, semua hidup taklah tak lama tak tahu mati bila Maka itu dipanggil tanda Islam yang yang baik. Baik. Hadis yang terakhir, eh ini ada sebelah suku lagi, kan? <laughs> baik, tak apa. Kita baca tu. <tuh>. An Umar radhiyallahu anhu anil nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala la yusalu la yus ha? la? La? la ni saya, saya. سامبو لا يسأل الرجل لا يسأل أباه لا يسأل فيما الرجل فيما ضرب امرأته رواه أبو داود وغيره Radhiyallahu ta'ala anhu dari Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sabdanya seorang lelaki itu tidak akan ditanya yakni tidak dituntut mengapakah ia memukul isterinya. Apa maksud dia tu? Ha? Apa maksud ha? dia? Bukul ku, ha? Salah, dia dipukul ke? Saya saya tengok ni. لا التاسع عن عمر رضي الله عنه النبي الله عليه وسلم لا يسالوا بالبناء المجهول الرجل فيما فيما <applause> بحذف الميم الف الاستفهام بقي اي باي سبع ضرب ضرب امراته لاحتمال يكون السبع مما يستحيا من ذكره. kal imtina' min tamkin bal yutraku zalika ilayhi wa ila muraqabatihi li maulah illa in ihtaj al amr ila jarayan oh baik apa maksud dia <laughs> bukan dia nak kata macam ni baru nampak si baik ada buku apa buku ajaib ni <laughs> okey baik tapi macam sisa tak boleh bagilah ni baik, baik kita kata apa apa maksud la yusalu la yusalu rajul dia kata seorang lelaki tidak akan ditanya ditanya ni maksudnya di dunia dia tanya dia pak Di dunia. maksudnya akhirat dia ditanya. Maksud dia apa? Kalau di dunia, seorang lelaki ni mungkin tak akan ditanya sebab apa dia pukul bini dia. Mungkin sebab mungkin dia, dia apa dia, dia dia sebab orang tak tahu ke? Boleh faham? sebab orang tak tahu ke ataupun kalau ditanya pun dia tak mahu jawab sebab benda tu terlalu sulit ke? Dia tak boleh bagi tahu ke? Boleh faham? ah ha, tak ni hmm. jadi tapi kita kata di akhirat akan ditak, ditanya boleh ha, maksudnya di dunia tak akan ditanya orang tak tanya mungkin terlepas ah ha, tapi sebab sebab ni akan ditanya oleh Allah taala jadi awak kalau tak awasi perbuatan awak ketika di dunia Takkan terlepas daripada penglihatan Allah Allah taala tu dia di dunia mungkin awak terlepas tapi akhirat tak tak akan sesekali awak apa akan terlepas. Boleh? jadi jangan duk pukul bini lah. Boleh? bahaya ni pukul-pukul bini ni. Baik. Itu dia panggil ha? hadis yang kesembilan. Fasal takwa yang ni menjaga diri. Okey. Okey, setakat ni ada apa soalan? Eh, takwa sikit je. Takwa sikit saja. Yakin dia tawakal. Ha, okay. kita nak sambung apa kita tanya soalan kalau tak ada kita sambung. Ya sila Tuan Said. Ah tadi. Yeah. Uh, ya. Uh, tidak memberi manfaat yeah. Ustaz ajalah, dari segi orang awam dulu lah, dari segi Orang awam yang so, saya uh, apa kan, dikatakan manfaat manfaat. Ya. Yeah. Ah oh, contoh-contoh. Pakcik saya tanya manfaat tu apa maksud dia, ya kita kata kalau ada ustaz dulu kata ada yang level tinggi, ada yang level orang, A, orang awam. Kita kata manfaat ni adalah yang kita nak maksudkan yang paling tertinggi sekali adalah apa? Yang mencapai redha Allah, redha Allah. Itu yang paling tinggi manfaat. Jadi kita bila lakukan sesuatu perkara, kita lihat dapat reda Allah Taala ke tak? Ha itu. Tu dia panggil apa? Yang paling apa? Paling tertinggi. Ha, kemudian yang kedua ataupun yang ketiga tu adalah dari sudut pahala lah. Daripada sudut pahala di akhir di akhirat. Itu yang apa? Yang kedua. Dan yang ketiga adalah manfaat duniawi. Manfaat apa? Duniawi. Boleh? Ha, manfaat duniawi ni kita buat untuk apa? Oh, nak Ha nak apa nak apa nak nak, nak, nak rasa seronok sikit ke boleh nak ada duit ke Ma masih lagi ada manfaat manfaat tapi ada yang satu lagi kerja tak ada manfaat langsung apa tak ada manfaat langsung ha apa ada manfaat langsung sembang 2 3 jangka kedai topi, kedai kopi ada apa ada manfaat apa ha dapat ni silaturahim <laughs> Sil silaturahim sebe 2 jam <laughs> ha? Dia orang bagaimana kalau saya terahim tu ha? Dia jam Saya lagi dia selalu ha? Dia mula Okey Awak pergi mana kerja ni Okey cerita apa semua Lepas tu mula masuk Ish leha tu ah, Bukan ni hari leha lain Leha Filipina Filipina tu Leha tu Kan Oh hantar dia tu curang. dia main pula dah, main cerita dia tu curang kau mana orang tu pun sambut cuang kau mana ai aku tu bukan curang saja aku kenal lagi ha jadi dah mengumpat pula boleh betul tak ha betul lepas tu jadi hak bohong pun ada jadi hak macam-macam bermegah diri pun ada lah kali dipanggil apa kebanyakan benda harus yang tidak membawa mudarat selalunya kalau kita faham dia akan bawa kepada apa dosa juga selalunya boleh macam makan lah Makan pun sama juga Makan, makan, makan Lah kali dia punya seronok sangat makan tu Sampai apa? Sanggup dapatkan apa? Makan dia tu sampai Tak kira halal dan ha? Halal dan haram Sedap lah Babi ni rasa macam mana? Babi pula Babi Dah betul dia sebetulnya tak tu Teringin dah nak rasa babi tu bicara Ha? Angida mah apa tu pelik-pelik. Ada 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 ada. Pelik-pelik lah haji sini. Hang ida. Ha <laughs> eh teringinlah eh, nak rasa arak dia popular ha tu. Itu dia panggil nafsu ma makan dia tak terjaga. Boleh? Ha ya yeah, tu. Okay. Ha, jadi kita berkata apa? Ha benda-benda ni benda yang harus ni lah selalunya syaitan gunakan untuk apa? Bawa kita kepada kemudara, kemudaratan dan juga dosa. Boleh? Baik. Jadi bila kita nak buat ni, nak buat apa satu-satu amalan, kita nak susun dah yang paling awal sekali. Apa dia? Amalan-amalan daripada amal ibadat yang kita cuba sungguh-sungguh buat ikhlas setinggi-tingginya. Dan kita cuba untuk apa? Beristiqah istiqamah. Ini ha, macam apa? Macam Bilal bin Roboh macam apa siapa dia Amru bin Abdullah bin Amru bin As dia ada amalan yang dia niat sungguh nak kepada apa Allah Subhanahu Wa Taala sahaja ha, apa dia contohnya bila tu bila tu kan Nabi SAW alaihi wasallam diceritakan dalam hadis Nabi Nabi masuk dalam syurga saja first kali Nabi jumpa apa dia ha, Ummu Sulaim ingat ada Ummu Sulaim ha, ah ha, ha. ah. ingat ada cerita Ummu Sulaim mana ingat tak Ah, anak dia meninggal. Oh, Alim dah tinggal tu. Masuk? Ha? Masuk tu jumpa apa? Ummu Sulim. Dia awal syurga perempuan. Duduk dekat pintu syurga pula tu. Ui. Kan kita cerita tak pelik lah masuk syurga kan. Dia punya keyakinan ting, tinggi dengan Allah Ta'ala sabar, musibah, tak meloncat kan. Ha, kalau kita laki pun meloncat dalam keadaan tu, tu kan. Tapi dia relax. Boleh? Tak pelik. Kemudian Nabi kata apa? Aku dengar khash khashata na'lika ya Bilal. Tuk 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 kasut dia bunyi. Ha? Apa hamba ni Bilal? Kata Bilal wallahi kata tak ada aku niatkan satu amalan yang aku niat betul rida Allah Taala melainkan aku lepas wudu aku sembah Sembah yang rakaat. Dia istiqomah sampai mati. Istiqomah istiqamah sampai mati. Dia mesti ha? Ha, solat dia bagi solat sunat wudu. Solat sunat apa? Sunat wudu. Ni mesti ada amalan yang kita apa? Konsisten kita ada konsisten kita ingat niat ni amalan yang Allah Taala aku suka dan aku harap aku nak temu Allah dengan benda ni. Ha, itu kena mesti ada. Ada setengah orang suka baca Quran. Ha, macam apa? Apa ada kat baling tu tok tok tepi meninggal kan. Dia duduk baca Quran setiap hari satu juzuk satu juzuk berapa tahun dah dia baca? 50 tahun tak pernah tinggal dah. Ha 50 tahun. Ha, Waktu tu kawan saya kata waktu tu apa? Pi kat dia berubat lega pula kata. Dia kata, "Ish, tak pernah dulu tak pernah jadi macam ni pun dia tak tahu. Dia boleh berubat orang kan." Ha, tapi meninggal lah, meninggal lah nenek tu. Tapi dia memang cukup tak pernah tinggal. Ha, dia ada maksud dia, jangan kacau waktu saya sejam pas subuh, jangan kacau. Ha, sebab dia akan baca kur, cukur Quran itu. Macam tu, kita pun ha, macam tu. Jadi ada amalan kita nak, satu amalan ni, kita istiqomah sampai mati. Rasa mati. Macam bila tadi satu. Ha, ah, makcik ni satu. Ada puasa. Ah, puasa siapa dia? Apa? Abdullah bin Amru bin As. Abdullah bin Amr bin As, dia buat puasa Nabi Daud. Puasa Nabi Daud satu hari puasa, satu hari buka. Sampai mati. Ah, tapi waktu tu Nabi larang dia. Waktu awal tu. Kan dia janji dengan Nabi kan? Saya nak buat puasa ni. Saya kena puasa setiap hari. Sampai tu setahun. Boleh? Betul Nabi kata, janganlah sampai macam tu. Puasa dua apa? Isnin khat istikhar mihi tu. Ah ndak boleh lagi saya muda boleh kuat lagi kata. Boleh? Ah, tambah lagi, tambah 3 hari setiap bu tak setiap tak bulan. Ah, kata, boleh lagi. Ah tambah Kalau nak tambah sangat buat puasa Nabi dah, Nabi Daud. Sekali puasa sekali buka. Boleh? Tapi dia kata bila dah tua dia kata aku harap aku terima apa nasihatna Nabi SAW. Sebab apa? dah tua ni dah, dah larak dah lah ada kata tak kira ada kencing manis lagi betul tak buat ada ni darah tinggi nak puasa oh, letih nak puasa gastrik lagi ha tu gout lagi boleh <laughs> ha satu kita kata apa apa kita dalam amalan ni ada amalan nak tutup redha ni jangan kita buat semua sekaligus Uh, dengar ceramah hari ini eh, saya nak jadi insan yang terbaik saya pada hari ini insyaallah nak sembahyang duha lapar rakaat tu lepas tu saya nak sembahyang Subuh su apa zuhur qabliyah ba'diyah ba Bapa pak rakaat qabliyah zuhur pak rakaat ba'diyah ba zuhur pak dia semua nak sembahyang tahajud daripada ku satu sampai subuh tak tidur lepas tu dia terai buat macam tu hari ni dah tinggal terus lepas tu tobat kita tobat tinggal ha tu dia panggil manusia. Boleh? Ya. Yeah. Eh kita istiqamah walaupun sedikit. Ya. Yeah. Yeah. Itu kira list. Dia tu dikai istiqamah juga. Sebab kita tak buat kana'u, uzu-uzu tak larat, maka Allah Taala masih lagi tulihkan pahala ki. pahala kita. Ha, sebab kita istiqamah, istiqamah. Allah saya tak larat dah ni letih dah. Ha, ada apa setengah-setengah sahabat semayang witi. Oh, itu witi tu dia tak dia tak tinggal witi tu. Ha, dia kira nak jam macam mana pun lena main witi. Ha main sambil lena tu lah. Boleh. Bukan lena main dalam mimpi. Wei eh, makcik makcik leha ni main dalam mimpi. Bukan maksud saya setakat mana yang mam yang mampu oh, tak larak berdiri main duduk. Boleh. Eh tak larak nak apa nak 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 duduk barilah. Mustad mata pun tak boleh buka. ha, tak ada mana nak. Boleh? tapi kalau boleh, kalau boleh tak tinggal, jangan ting, jangan tinggal. Satu kita sebut tu, amalan yang jangan apa? Jangan tinggal sahaja. Nah, ha, kalau ter, ter lah, ter. Kalau kita ter pun, ajak diri supaya kodoh. Ha, ajak diri supaya apa? kalau boleh kodoh. Eh, tertinggal lah semayang witi. Boleh kodoh? Boleh. Boleh kodoh. Eh, tertinggal wirid. Boleh kodoh? Wirid. Ha? Buat apa? Ya, apa. Rahsia lah mana boleh cerita. <laughs> Sagi <Saking> riak, riak. Dah, dah. Ya. Ya, bu? Ya, bu? Ya, bu? Ya, kau dah lepas tu lepas tu. Ah, ya? Yeah. <laughs> boleh, boleh. Ya, yeah, pa, puan? Ya. Yeah. Yeah. Ya. Maaf, nah, ha? Yang tu Nabi tak ajar. Nabi dibenara, ha. Tapi dia sendiri buat. Ha, dia sendiri buat. Ya, yeah, dia buat sendiri. Acara, ha, dia daripada Bila berubah, Robah. Ya. Yeah. Baik, ibu kita tanya, Bila berubah Robah tadi, dia buat tu Nabi tak ajar pun. Solat tadi. Tapi dia buat. Ah ha, tapi tu dipanggil sebenarnya, termasuk daripada ruang lingkup ijtihad. Ijtihad ni maksudnya kerja yang dia boleh buat, dia boleh tambah. Ah uh, kalau contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam kita disunatkan sembahyang mutlak. Sembahyang mutlak ni sembahyang sunat mutlak. Bila-bila? Ha? Sallillah taala Allah bersesejung. Ah boleh. Uh, boleh. Sampai ulama ni ada dipanggil guru pada guru kami Syekh Haburuman. Syekh apa? Hab, hab dipanggil Haburuman. Haburuman ni dia putih. Lepas tu merah muka dia. Muka merah. Macam ruman. Ruman ni delima. Biji delima. delima. Lima, Habur ruman. Boleh? <laughs> ha? Kena kodok? Ada wuduk Kena uduk. Kena uduk. Boleh? Ya, yeah, kena ada. Ya. Yeah. Baik, saya, saya tambah tadi. Yang Habur tadi, dia guru pada guru kami ni, guru pada guru Syali ni, semayang berapa sehari? Seribu rakaat Hmm, seribu rokat. Ha ni seribu rakaat. Boleh? Uh, tapi wali sungguh lah. Wali seribu rakaat. Tak ada, tak ada jumpa dia melainkan dalam solat, Dalam solat dia. Uh, boleh? Uh, Allah. Ah, uh, itu mobilnya dia pun tak kerti. Jadi kita panggil solat ni Nabi SAW sebut. As-salatu khairu ma'udhu ha, solat ni adalah sebaik-baik tempat faksiru minha au aqil banyakkanlah ataupun kurangkan sekadar mam, mam. sekadar mampu, mampu. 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 boleh, mampu. boleh? Ya. Ha, sekadar mampu. tapi jangan dia buat lepas asar pula tak boleh <tuk> lepas asar <tuk> tak boleh lah pasar lepas subuh sebelum isyrak tak boleh tak boleh boleh ha lagi dia pergi buat pula ha, ya kecuali qada kalau qada boleh ha, tapi itu saya, nanti saya akan ceritakan dipanggil sembahyang di waktu haram ha, dia ada pengecualian dia tu nanti kita akan Cerita. Ada yang boleh, ada yang tak boleh. Ada yang boleh, ada yang tak boleh. Boleh? Ya, sebab sujud, su sujud syukur kena apa? Wudu. Jangan ni pula. Lepas bohgul, sujud turi. Ha, tak boleh. Ha, pertama, apa yang kita buat daripada sujud-sujud tu, dia panggil juzuk daripada so, solat. Solat ni kena ada wudu tak? Kena tutup aurat tak? Kena tutup aurat. Kena najis, ya? kena suci kiblat kena ada boleh Ah ha, tu dia panggil apa dia apa ni terikut ikut trend category. ha dia terikut ikut trend bogol dengan sudut pendek pendek dia tu pi sujud syukur kiblat kat mana pun tak tahu ikut dan boleh Ah ha, itu dia panggil apa trend nampak macam islamik tapi tak, tak, tak betul, betul boleh ha, jadi sebab tu benda-benda urusan agama kena ada ilmu ilmu jangan duk ikut-ikut dan boleh nampak ui, ustaz faiz tu disujuk dengan surat pendek dia dekat tu kita boleh ikut tak boleh tak boleh ke tanya lu mengaji dulu betul ke ustaz faiz buat itu boleh faham ha, jangan lu buat tak tawan tak boleh faham wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa azu wa ajal wa sallallahu ala sayidina muhammad abdika wa wa rasulika nabil ummi wa ala alihi وصحبه وسلم. يوقد بك على صلى الله عليه واله وسلم. اللهم صل افضل صلاه على <applause> اسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكر نوى غفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل الصلاة على اسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلمه إِكَ كل ما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل افضل صلاة على اسعد مخلوق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه اهلنا وقرابات لنا في ديننا مع اهل قطر انسى وذكر اللهم انا نسالك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا وجسدا على البلاء صابرا وشفاء من كل داء اللهم اجزي عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو اهله اللهم عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو اهله اللهم عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو اهله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والحمد لله رب العالمين